Sejarah Tingkatan 4, Bab 3, Konflik Dunia dan Pendudukan Jepun di Negara Kita. Salam sejahtera kepada semua pelajar yang mengikuti kelas saya hari ini. Kali ini kita akan membincangkan tentang peristiwa Perang Dunia Kedua. Ya, kita akan lihat 03, Perang Dunia Kedua, ya, faktor tercetusnya Perang Dunia Kedua, Perang Dunia Kedua di Eropah, berakhirnya Perang Dunia Kedua, dan kita lihat yang keempat, Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Di mana di sini kita akan lihat perluasan kuasa Jepun bermulanya Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Pastikan ya, pada akhir pembelajaran anda akan dapat menghuraikan perkembangan Perang Dunia Kedua. Perang Dunia Kedua. Perang Dunia Kedua yang berlaku pada tahun 1939 hingga tahun 1945 berlaku di dua medan pertempuran iaitu di Eropah dan Asia Pasifik. Peperangan di Eropah tertumpu di negara Eropah dan utara Afrika, manakala peperangan di Asia Pasifik pula tertumpu di tanah besar Asia dan kepulauan Asia Tenggara. Peperangan melibatkan dua pakatan iaitu pakatan Paksi dan juga pakatan bersekutu yang terdiri daripada Britain, Amerika Syarikat, Perancis dan Rusia. Manakala tadi ya, kuasa Paksi terdiri daripada Jerman, Itali dan juga Jepun. 3.3.2 Faktor-faktor berlakunya Perang Dunia Kedua di Eropah. Okey, kita lihat terdapat ya beberapa faktor ya. Okey, Perang Dunia Kedua tercetus akibat kemunculan ideologi baru ya. Ketidakpuasan hati terhadap perjanjian Versailles dan kegagalan Liga Bangsa-Bangsa. Okey, kita akan lihat faktor yang pertama ya, kemunculan ideologi baru. Bagi mengatasi masalah yang wujud akibat kemelesetan ekonomi, penduduk Itali dan Jerman mengadakan gerakan politik radikal. Gerakan ini dipimpin oleh pemimpin nasionalis berfahaman melampau iaitu fasisma di Itali dan nazisma di Jerman. Kita lihat fasisma. Gerakan fasisma di bawah pimpinan Benito Mussolini dan parti fasis berjaya menguasai kerajaan Itali pada tahun 1922. Fasisma memberi keutamaan kepada kepentingan negara melebihi kepentingan individu dan percaya kepada nasionalisme melampau termasuk berperang bagi meningkatkan imej negara. Bagi memulihkan semula imejnya, Itali meluaskan tanah jajahannya dengan menguasai Habsyah ataupun Ethiopia dan Albania. Manakala kita lihat gerakan nazisme pula, ya. Gerakan nazisme di bawah pimpinan Adolf Hitler dan parti Nazi berjaya membentuk kerajaan di Jerman pada tahun 1933. Nazisme mengagungkan bangsa Jerman. Hitler berusaha untuk memulihkan nasionalisme Jerman dengan mengetepikan perjanjian Versailles. Hitler membina angkatan tentera semula dan seterusnya menduduki Rhineland semula iaitu wilayah yang hilang melalui perjanjian Versailles. Yang kedua, kita akan lihat faktor ketidakpuasan hati terhadap perjanjian Versailles. Jerman sebagai negara yang kalah dalam Perang Dunia Pertama menganggap perjanjian Versailles tidak adil dan menjejaskan kedaulatan negaranya. Selain kehilangan tanah jajahan, pampasan perang yang tinggi dan perlu dibayar menyebabkan Jerman mengalami kemelesetan ekonomi dan inflasi yang sangat teruk. Kemudian kita lihat ya, Itali pula. Ya, Itali sebagai negara yang menyertai pakatan bertiga dalam Perang Dunia Pertama juga tidak puas hati terhadap perjanjian Versailles. Itali tidak berpuas hati kerana tidak diberikan tanah jajahan baru seperti yang diperolehi oleh Perancis dan Poland. Dan faktor yang ketiga yang menyebabkan tercetusnya Perang Dunia Kedua di Eropah ialah kegagalan Liga Bangsa-Bangsa. Liga Bangsa-Bangsa ya, berperanan untuk memastikan keamanan dunia dan mewujudkan kerjasama antara bangsa.
Namun begitu, kegagalan Liga Bangsa-Bangsa dalam usaha mengkuatkuasakan perjanjian pelucutan senjata dan menangani krisis pencerobohan yang berlaku selepas Perang Dunia Pertama menyebabkan dunia terdedah kepada konflik berterusan dan mengakibatkan meletusnya Perang Dunia Kedua. Okey, kita lihat antara cabaran Liga Bangsa-Bangsa selepas Perang Dunia Pertama. Okey, kita lihat. Di dalam buku teks muka surat 59 kita akan lihat krisis yang berlaku di Manchuria pada tahun 1931 hingga 1933, di mana di sini kita lihat kegagalan Liga Bangsa-Bangsa dalam memastikan keamanan dunia, di mana kita lihat Jepun telah menakluki Manchuria iaitu wilayah di bawah penguasaan China. Kemudian kita lihat perjanjian pelucutan senjata 1932 hingga 1934. Dalam perjanjian ini kita lihat Jerman sepatutnya menghadkan angkatan tenteranya. Tetapi kita lihat untuk menunjukkan protes, Jerman telah keluar daripada Liga Bangsa-Bangsa dan negara Jerman telah memperbesarkan angkatan tenteranya secara terbuka, secara terang-terangan untuk menunjukkan rasa protes. Kemudian yang ketiga, kita lihat krisis apa yang berlaku, iaitu krisis di Habsyah pada tahun 1935 hingga 1936, di mana dalam krisis ini Itali telah menyerang Habsyah di Afrika. Jadi inilah antara tiga cabaran yang menunjukkan kegagalan Liga Bangsa-Bangsa dalam memastikan keamanan dunia. Okey. 3.3.3 Perang Dunia Kedua di Eropah. Seperti yang telah dimaklumkan tadi Perang Dunia Kedua berlaku di dua bahagian. Satu di Eropah, satu di Asia Pasifik. Okey. Pada peringkat mula kita akan lihat Perang Dunia Kedua di Eropah. Perang Dunia Kedua di Eropah meletus apabila Jerman menyerang Poland pada bulan September 1939. Peristiwa tersebut menyebabkan Britain dan Perancis mengisytiharkan perang terhadap Jerman. Okay, kita akan lihat serangan-serangan yang dilakukan oleh Jerman. Okey, penaklukan Jerman terhadap Eropah Barat. Selepas peperangan diisytiharkan, Jerman memulakan serangan Blitzkrieg bagi menakluki negara di Eropah Barat. Jerman berjaya menawan Poland, Denmark, Norway, Belanda, Belgium, Luxembourg dan Perancis. Jerman menguasai hampir keseluruhan negara di Eropah Barat menjelang pertengahan tahun 1941. Okay, untuk pengetahuan anda, serangan Blitzkrieg bermaksud serangan kilat di mana kapal terbang Jerman mengebom sasaran musuh, diikuti dengan serangan kereta kebal dan tentera bermotosikal. Okey. Dan yang kedua, kita lihat serangan Jerman ke atas Britain, pengeboman Britain. Jerman melancarkan serangan udara dan laut terhadap Britain pada bulan September 1940 sehingga bulan Jun 1941. Jerman menyerang dan memusnahkan pelabuhan, kawasan perindustrian dan pertahanan udara Britain. Serangan tersebut telah menjejaskan ekonomi Britain. Dan serangan yang seterusnya berlaku apabila Itali telah menyertai peperangan ini. Penyertaan Itali dalam perang di Eropah. Itali, sekutu Jerman, mengisytiharkan perang terhadap Britain dan Perancis pada bulan Jun 1940. Tentera Itali menyerang Perancis melalui arah selatan, manakala tentera Jerman menyerang Perancis dari arah utara. Yang keempat, kita lihat serangan Jerman terhadap Rusia. Setelah menguasai Eropah Barat, Jerman telah melancarkan operasi Barbarossa, iaitu serangan besar-besaran untuk menawan Rusia. Hitler ingin menguasai Rusia, iaitu upaya terbesar di Eropah untuk mencapai cita-citanya menguasai seluruh Eropah. Operasi ini menyasarkan bandar utama di Rusia iaitu Leningrad, Moskow dan juga Stalingrad. Okay, sekarang kita akan lihat peta. Sekiranya kamu ada buku teks, dibuka muka surat 61. Ini adalah bagaimana bentuk serangan yang dibuat oleh Jerman. Kemudiannya oleh Jerman, kemudiannya oleh Itali. Okey.
Pertama sekali ya, kita lihat Jerman telah cuba menguasai Eropah Barat ya. Kemudian kita lihat ya, Jerman telah melancarkan serangan udara dan laut terhadap Britain ya. Terhadap Britain pada bulan September 1940 hingga bulan Jun 1941. Cuba kamu perhatikan ya, Jerman telah menyerang dan memusnahkan pelabuhan. Kalau kamu lihat letupan-letupan ya, gambar letupan-letupan di dalam peta tersebut, itu menunjukkan kawasan pelabuhan, kawasan perindustrian dan pertahanan utara Britain. Serangan tersebut ya telah menjejaskan ekonomi Britain. Kemudian kita lihat penyertaan Itali. Okey. Itali akhirnya telah menyertai ya Perang Dunia Kedua. Itali bersekutu. Bersekutu maksudnya menyebelahi ya Jerman dengan mengisytiharkan perang terhadap Britain dan Perancis pada bulan Jun 1940. Tentera Itali telah menyerang Perancis melalui selatan, ya, melalui selatan. Okey, manakala tentera Jerman menyerang Perancis dari arah utara. Okey, kemudian kita lihat serangan Jerman ke atas Rusia. Okey, setelah menguasai Eropah Barat, Jerman telah melancarkan operasi Barbarossa, ya. Iaitu serangan besar-besaran untuk menawan Rusia. Untuk menawan Rusia. Okey, kamu lihat yang berwarna hijau itu adalah negara Rusia. Okey, Hitler ingin menguasai Rusia, itu upaya terbesar di Eropah untuk mencapai cita-citanya ya. Kita lihat ya, operasi ini menyasarkan bandar utama Rusia iaitu Leningrad. Okey, Leningrad. Kemudian Jerman bercita-cita untuk menguasai Moskow dan juga Stalingrad. Okey. Okey, sekarang kita pergi kepada 3.3.5. Berakhirnya Perang Dunia Kedua di Eropah. Okey. Kerjasama kuasa besar dan keberkesanan strategi serangan balas membawa kejayaan kepada kuasa bersekutu. Kemenangan pihak bersekutu memberi iktibar kepada kita tentang kepentingan bekerjasama dan bermuafakat dalam menghadapi cabaran. Okey, kita lihat bagaimana ya berakhirnya Perang Dunia Kedua. Okey, kita lihat kuasa bersekutu berjaya ya mematahkan kuasa paksi. Ya, kalau di Eropah kuasa paksinya terdiri daripada Jerman dan Itali. Ya, bagaimanakah ianya berlaku? Ini adalah kerana kerjasama kuasa besar, kuasa bersekutu. Ya, kita lihat Presiden Amerika Syarikat Franklin Roosevelt dan Perdana Menteri Britain Winston Churchill sering bertemu untuk membuat keputusan politik dan ketenteraan. Kemudian kerjasama ini melibatkan Presiden Rusia Joseph Stalin. Di medan peperangan, tentera bersekutu daripada ketiga-tiga perkhidmatan iaitu tentera darat, udara dan laut beroperasi di bawah komandan tertinggi bersekutu yang diketuai oleh Amerika Syarikat. Maksudnya ya, dalam Perang Dunia Kedua ini ya, Amerika Syarikat mengetuai kuasa bersekutu ya untuk mengalahkan kuasa paksi. Okey, kemudian kita lihat keberkesanan strategi serangan. Kesilapan kuasa paksi membuat keputusan politik dan ketenteraan dalam operasi menawan Rusia membawa kegagalan. Sementara itu, kuasa bersekutu pimpinan Amerika Syarikat memperlihatkan keunggulan dalam perancangan ketenteraan, terutama kejayaan operasi pendaratan tentera bersekutu di Normandy, Perancis. Dan yang ketiga, kita lihat kegagalan operasi menawan Rusia oleh Jerman. Sebelum ini kita lihat bagaimana Jerman telah berjaya menguasai Eropah dan Rusia merupakan antara negara yang Jerman ingin takluki. Tetapi ya, Jerman kalah di Rusia. Kita lihat kerana apa ya. Serangan terhadap Rusia berjalan lancar pada peringkat awal. Walau bagaimanapun, Jerman kehilangan banyak nyawa tenteranya apabila perang melewati dua musim sejuk di Rusia. Tempoh perang yang panjang ini menyebabkan tentera Jerman kehabisan peluru, minyak dan makanan yang akhirnya melemahkan semangat tenteranya. Jeneral Jerman Friedrich von Paulus mengingkari perintah Hitler untuk meneruskan peperangan dan beliau menyerah kalah kepada tentera Rusia di Stalingrad pada bulan Januari 1943. Yang keempat, ya, kejayaan operasi pendaratan tentera bersekutu. Melalui operasi yang diberikan nama Code
D-Day, tentera bersekutu berjaya mendarat di Normandy, Perancis pada Jun 1945. Tentera bersekutu berjaya memperdayakan tentera Jerman dengan menyebarkan maklumat yang meyakinkan tentera Jerman bahawa pendaratan tentera bersekutu akan berlaku di Calais, bukannya di Normandy. Kejayaan tersebut meningkatkan semangat tentera bersekutu dan menjadi titik tolak kepada kejayaan membebaskan Perancis dan negara Eropah Barat daripada penaklukan Jerman. Kejayaan operasi D-Day membolehkan tentera bersekutu memasuki Jerman dari arah barat. Pada masa yang sama, tentera Rusia menyerang Jerman dari bahagian timur. Kematian Hitler pada bulan April 1945 telah mengubah landskap peperangan di Eropah. Jerman kemudiannya menandatangani perjanjian menyerahkanlah sekaligus menamatkan perang yang berlangsung selama 6 tahun di Eropah. Sekarang ni kita lihat peta di muka surat 63 ya, buku teks anda. Okey, ini adalah yang kamu lihat ini adalah negara Perancis ya. Ini adalah negara Perancis. Okey, apa yang berlaku ya? Melalui operasi yang dinamakan sebagai Code D-Day, tentera bersekutu telah mendarat di Normandy. Okey, tentera bersekutu telah mendarat di Normandy. Okey. Normandy Perancis pada Jun 1945. Tentera bersekutu berjaya memperdayakan tentera Jerman dengan menyebarkan maklumat yang meyakinkan tentera Jerman bahawa pendaratan tentera bersekutu akan berlaku di Calais, bukannya di Normandy. Okey. Mereka telah meyakinkan tentera Jerman bahawa kononnya mereka akan mendarat di sini ya, di Calais. Padahal ya, mereka telah mendarat di Normandy. Kejayaan tersebut meningkatkan semangat tentera bersekutu dan menjadi titik tolak kepada kejayaan membebaskan Perancis ya, dan negara Eropah Barat daripada penaklukan Jerman. Okey, kejayaan di D-Day membolehkan tentera bersekutu memasuki Jerman dari arah barat. Pada masa yang sama, tentera Rusia menyerang Jerman dari bahagian timur. Okey. Inilah yang membawa kepada kejayaan kuasa bersekutu di Eropah. Ya. Dan menyebabkan Jerman akhirnya menandatangani perjanjian menyerah kalah. Ya, sekaligus menamatkan perang yang berlangsung selama 6 tahun di Eropah. Kejayaan dalam perang di Eropah membolehkan tentera bersekutu memberi perhatian kepada peperangan di Asia Pasifik dalam usaha menghadapi kemarahan tentera di Jepun. Okey. Itu ya, kita lihat aplikasi kebat ya. Di mana ya, cuba kamu lihat soalan kebat ini. Mungkin anda boleh buat sedikit salinan. Ya, salin soalan ini. Peperangan meninggalkan kesan dan memberikan iktibar tentang kepentingan memelihara keamanan serta kesejahteraan dunia. Bahaskan. Okey, katakan bahaskan. Sekiranya anda bersetuju dengan pernyataan ini, berilah fakta-fakta yang menunjukkan anda bersetuju. Sekiranya anda tidak bersetuju, berikanlah fakta yang menyebabkan anda tidak bersetuju. Okey, ingat, jawapan anda mestilah menyatakan pendapat yang positif. Okey, kita akan bincangkan soalan ini ya, jawapan untuk soalan ini di dalam kelas tutorial nanti. Okey. Dan seterusnya, soalan yang kedua, kajian yang perlu anda laksanakan ya. Kerjasama dan pemuafakatan penting dalam merangka strategi semasa menghadapi sesuatu cabaran. Bersetujukah anda? Berikan penjelasan anda. Ya, carilah maklumat yang berkaitan dan kita akan bincangkan di dalam kelas tutorial kita nanti. Okey. Sekarang ya, kita akan masuk ke 3.4 iaitu Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik yang berlaku pada tahun 1941 hingga 1945 juga dikenali sebagai Perang Pasifik. Pertempuran ini berlaku di Lautan Pasifik, Tanah Besar Asia dan Kepulauan Asia Tenggara. Perang Pasifik berpunca daripada kemunculan Jepun sebagai kuasa tentera di Asia yang menjalankan imperialisme di rantau Asia Pasifik. Dasar perluasan kuasa Jepun. Pembaharuan Meiji telah membawa pemodenan sehingga Jepun muncul sebagai negara industri dan memiliki kuasa ketenteraan yang setaraf dengan kuasa Barat.
demi memenuhi keperluan ekonomi dan ketenteraan serta perkembangan politik dalam negara, Jepun melaksanakan dasar perluasan kuasa. Dasar perluasan kuasa Jepun. Perluasan kuasa Jepun berkaitan dengan keperluan perindustrian, pengaruh golongan tentera dan kewujudan Order Baharu Asia. Keperluan perindustrian. Pada akhir abad ke-19, Jepun sebagai sebuah kuasa industri berusaha untuk mengurangkan pergantungan kepada negara barat untuk mendapatkan bahan mentah mereka. Jepun memerlukan wilayah yang dapat membekalkan bahan mentah dan menjadi kawasan pasaran bagi mengembangkan lagi perindustrian. Kemudian kita lihat pengaruh golongan tentera. Pada abad ke-20, Jepun mempunyai angkatan tentera paling moden di Asia. Jepun semakin agresif apabila golongan tentera menguasai politik pada tahun 1932. Golongan tentera berpendapat bahawa masalah ekonomi Jepun boleh diselesaikan menerusi penaklukan kawasan yang kaya dengan bahan mentah dan boleh menjadi kawasan pasaran. Pada Oktober 1941, General Hideki Tojo menjadi Perdana Menteri Jepun dan mengheret Jepun ke kancah peperangan. Order Baharu Asia. Di bawah pengaruh tentera Jepun, dasar luar Jepun terarah kepada matlamat mengembangkan kuasa, mewujudkan kebebasan ekonomi dan menentang imperialisme barat. Jepun mewujudkan Order Baru di Asia Timur yang merangkumi Jepun, Korea, China dan Manchuria ke dalam satu blok ekonomi. Order tersebut kemudiannya dikembangkan ke seluruh Asia. Maksud Order Baru iaitu rancangan Jepun untuk singkirkan imperialis barat ataupun penjajah barat di Asia dan anjurkan perkongsian kuasa serta kekayaan lebih adil dalam kalangan negara di Asia. Okey, kita lihat apa yang berlaku ya. Okey, sekatan ekonomi terhadap Jepun. Ya, setelah menguasai Korea, Manchuria dan China, Jepun menguasai kawasan strategik di Laut China Selatan termasuklah Pulau Hainan dan juga Indochina. Dasar perluasan kuasa Jepun telah mendapat reaksi daripada pihak bersekutu Amerika Syarikat, British dan Belanda yang mengenakan sekatan ekonomi untuk menghalang Jepun daripada memperolehi bahan mentah yang diperlukan untuk industri dan operasi perang. Rancangan penaklukan wilayah di selatan. Sebagai jalan keluar daripada sekatan ekonomi tadi yang dibuat oleh pihak bersekutu, ya, Jepun merancang untuk menguasai wilayah di selatan, merangkumi Asia Tenggara yang kaya dengan bahan mentah seperti biji timah, getah, bauksit dan juga petroleum. Dari aspek ketenteraan, pakatan dalam kuasa paksi membolehkan kerajaan Jerman menghantar pakarnya ke Jepun. Pakar ini dihantar untuk mengkaji serangan terhadap wilayah selatan dan membantu perkembangan industri pembuatan kapal terbang Jepun. Okay. Bermaksud Jepun ya menganggotai pakatan kuasa paksi di mana ya Jepun bersama-sama dengan Jerman dan Itali terlibat dalam Perang Dunia Kedua ya untuk meluaskan jajahan mereka untuk mendapatkan bekalan bahan mentah untuk keperluan industri mereka dan juga sebagai negara untuk mereka memasarkan produk yang dikeluarkan oleh mereka. Hasrat Jepun membentuk pemerintahan baharu di Asia Pasifik mencapai kemuncak apabila rundingan di Amerika Syarikat untuk menamatkan sekatan ekonomi terhadap Jepun menemui jalan buntu. Berikutan kegagalan rundingan tersebut, arahan serangan serentak terhadap Asia Pasifik dikeluarkan oleh pemerintahan tentera Jepun pada Disember 1941. Kerana kebanyakan negara-negara di Asia adalah di bawah taklukan negara-negara Eropah yang berada dalam pakatan kuasa bersekutu. Okey. Jadi ya, Jepun untuk menunjukkan rasa protes apabila sekatan ekonomi dikenakan terhadap mereka, maka Jepun tidak ada jalan lain untuk mendapatkan bahan mentah ya dijadikan sebagai alasan untuk Jepun menjajah negara-negara di Asia Pasifik. 3.4.2 Bermulanya Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik bermula apabila Jepun menyerang tanah Melayu dan Pearl Harbor Hawaii iaitu pangkalan tentera laut Amerika Syarikat di Pasifik. Serangan tentera Jepun terhadap Pearl Harbor bertujuan untuk melumpuhkan armada laut Amerika Syarikat di Pasifik yang boleh menjadi penghalang kepada perluasan kuasa Jepun di Asia Pasifik. Seterusnya,
Serangan dilakukan ke atas wilayah jajahan Amerika Syarikat, Britain dan Belanda yang lain seperti Filipina, Hong Kong, Pulau Guam, Pulau Wake. Ya. Serangan tersebut membawa penglibatan Amerika Syarikat dalam perang di Asia Pasifik apabila mengisytiharkan perang terhadap Jepun. Dengan strategi yang berkesan dan penguasaan serangan melalui laut, darat dan udara, Jepun berjaya membentuk empayar yang luas di Asia Pasifik menjelang April 1942. Perang Dunia Kedua yang merangkumi perang di Eropah dan di Asia Pasifik telah mengorbankan hampir 75 juta nyawa manusia dan membawa kemusnahan harta benda. Peperangan menyebabkan kematian, kesengsaraan, kelaparan, ketakutan, kezaliman dan kemiskinan. Kita sewajarnya mengambil iktibar daripada peristiwa perang, ya, peristiwa perang dunia kedua ini untuk menghargai nikmat keamanan dan belajar untuk hidup bersama-sama dalam keadaan aman dan harmoni. Okey, kita lihat di sini ya, 3.4.3 peta perluasan kuasa Jepun. Okey, di dalam buku teks kamu boleh lihat di muka surat 66. Okey, di bahagian tepi ini adalah kronologi peristiwa serangan Jepun ya terhadap Asia Pasifik ya. Ianya bermula pada 8 Disember 1941 pendaratan Jepun di Kelantan ya untuk masuk ke tanah Melayu. 8 Disember 1941 Jepun menyerang Pearl Harbor. Okey, Pearl Harbor terletak di sini. Di sini adalah tanah Melayu. Okey, pada hari yang sama ya Jepun mengatur strategi untuk masuk ke dua buah tempat. Okey. Serangan terhadap Pearl Harbor adalah untuk melumpuhkan angkatan tentera ataupun armada tentera laut Amerika Syarikat. Ya, supaya sekiranya Jepun menyerang negara-negara di Asia Pasifik, ya, agak lambat untuk pakatan bersekutu menghantar bantuan. Okey, kemudian kita lihat ya, serangan seterusnya pada 10 Disember 1941 Jepun mendarat di Pulau Guam, ya. 16 Disember 1941 Jepun menguasai Miri. Ya, kemudian pendaratan pertama Jepun di Filipina pada 22 Disember, kemudian 23 Disember di Pulau Wake, ya. Kemudian 25 Disember Hong Kong telah menyerahkanlah. 2 Januari 1942 Manila dikalahkan. 2 Januari 1942 Jepun menakluki Burma. 19 Januari 1942 Jepun menguasai Sandakan. 15 Februari 1942 Singapura dikalahkan. Singapura ya wilayah yang paling berharga ya. Okey, dikalahkan. 19 Februari 1942 Jepun mengebom Darwin, Australia ya. 27 Februari 1942 pertempuran di Lautan Jawa, Jepun mengalahkan tentera bersekutu ya. Kamu lihat ada gambar letupan di sini. Kemudian 28 Februari 1942 Jepun menyerang Jawa. Okey. Kalau kita perhatikan ya, serangan Jepun berjaya melumpuhkan kawasan Asia Pasifik dan menyebabkan Jepun terlibat di dalam Perang Dunia Kedua. Okey. Okey, bagi memastikan kefahaman kamu, cuba kamu cari maklumat tentang ya bagaimanakah rakyat memainkan peranan penting dalam mempertahankan kedaulatan negara. Bincangkan. Ini adalah soalan kebat. Ya. Kita akan bincangkan di dalam kelas tutorial kita nanti. Sila salin pernyataan ini ya. Dan sebagai warga negara yang cintakan keamanan, bagaimanakah anda dapat mengelakkan daripada berlakunya peperangan? Kita akan membincangkan pernyataan ini di dalam kelas tutorial kita nanti. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Ya, kita akan berjumpa lagi di kelas yang akan datang dengan tajuk yang baru di mana kita akan lihat faktor-faktor kedatangan Jepun ke negara kita dan kita akan lihat bagaimana era pentadbiran ataupun penjajahan Jepun di tanah Melayu. Okey, sekian. Terima kasih.